dua sungai. Sungai air jernih dan sungai air susu. Susu tu boleh minum, air sungai. Susu yang tak berubah rasa. Susu kita berubah rasa. Kita ambil susu kita kucak, nak tebulah gelas. Nak belum bayar lah, kita pun minum. Kita minum pas bayang garik pun. Jeng-jeng, berok hanya. Tak. Itu susu dunia. Dia berubah, dia jadi basi, dia jadi ikat apa semua. Ne? Ha ni dok. Dan beberapa sungai daripada arak yang lazat. Arak ni bukan kasba. Arak ni maknanya perahang anggur. Ne? Tuan buat daripada anggur yang diperoh jadi air sungai. Grip lah, grip. Rabina. Ne? Ha, Rabina jangan minum ke anak. Haram. Ha. Kerana disahkan oleh pemilik Rabina itu sendiri di Birmingham memang mengandungi alkohol. Nampak? Tak sesuai lah untuk kanak-kanak. Dah? Coca-Cola haram lah. Nah, memang haram Coca-Cola. Jangan beri Coca-Cola kita, duduk dalam kedai-kedai kita. Anak awak alik Coca-Cola, lepoh dalam lokang. Pecoh lalu. Faham? Hukumnya haram. Haram beli pun haram sebab mereka menyumbang kepada Israel untuk beli peluru. Dan minum pun telah dipatuakan terbaru haram juga kerana merosakkan usus. Eh? Di Amerika arak blok Coca-Cola digunakan untuk membasuh makuk jambang. Eh? Kerana dia memang tajam. Dia beli Coca-Cola seteng, dia tuang tak makuk jambang, pok kuning-kuningnya malamu. Nak, dia tengok esok putih lepu. Kuat di kokok. Nak. Ha, sebab tu Coca-Cola tidak dijual di Israel. Berbahaya. Faham? Ha. Kita tukar minum. Tak bodoh. Neh.